Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah, untuk part number 2 topik untuk energy, okay, work energy and power. So kita akan masuk kali ini bahagi principle of conservation of energy. Okay, so ataupun sebenarnya kita pernah belajar kat sekolah dulu prinsip keabadian tenaga. Okay, so mechanical energy So kita ada mechanical energy kat sini. Mechanical energy is sum of kinetic energy and potential energy. Macam sebelum ni saya dah jelaskan, kinetic energy ni yang awak kena tahulah kat sini dia adalah half mv squared, and potential energy ni kita ada dua jenis. Satu kita ada US elastic potential energy half kx squared. Satu lagi kita ada UG sama dengan mgh. Ini gravitational potential energy. And then semua kena tahulah untuk energy ni it is a scalar quantity. Okay, so dia hanya ada magnitude, value nilai dia, tapi dia tidak ada arah, direction. And then the unit is joule. And then in isolated system, maksudnya isolated system ni adalah sistem yang tertutup. Maksudnya kita tak ada pengaruh daya luar ke tenaga daripada luar ke apa. Dia tenaga untuk sistem tu saja. Mechanical energy is conserved. Okay, so secara teori lah kita kata tenaga tadi tu dia terabadi, conserve. Maksudnya sebelum dengan selepas sama. Okay. Jadi kalau ikutkan logically tenaga tu dia akan berubah bentuk lah. Mungkin dia akan bukan 100% dia nak conserve. Dia mungkin boleh tukar kepada heat energy ataupun sound energy. Tapi dalam soalan topik ni kita kena anggap dalam isolated system, okay, sistem tutup ni mechanical energy is conserved. Jadi energy before, okay, summation of energy initial sama dengan summation of energy final. Itu dia punya point kat sini. So that's why dia buat kat sini lah. Energy initial sama dengan energy final. Cuma kita nak tahu bentuk energy apa yang terlibat. Baiklah, seterusnya dekat sini kita ada contoh satu budak naik skateboard. Lepas tu dia naik satu curve track ke atas kat sini. So untuk position number 1 dekat sini, okay, this boy dia punya mass is 60 kg and the velocity is 8 meter per second. So, kalau ikut kat sini, kita hanya ada kinetic energy. That's why dia buat kinetic energy maximum kat sini. Okay, sebab kita tidak ada ketinggian. Okay, U ni adalah gravitational potential energy. Dia adalah 0 joule, kosong. Okay, so ini dekat position number 1. Okay, position number 2 kat sini. Okay, this boy dia dah start travel upward, naik dekat track ni. Okay, so dekat sini kita akan ada two types of energy. Dua jenis Yang pertama kita ada kinetic energy, half mv squared. After that kita ada U, okay, gravitational potential energy, mgh. Sebab dah ada ketinggian ni. Position ni dia ada two types of energy. After that, bila pelajar ni, budak ni, dia dah naik sampai maximum height. Ini kita katalah ini sebagai maximum height. Okay, logically so bila maximum height ni dia akan berhenti seketika. Cuma kita tak nampak lah. Kita beranggapan dia berhenti seketika. Pada ketika ini, bila dia berhenti tu, kita tidak ada kinetic energy. So that's why kinetic energy is 0. Tapi yang maximum adalah gravitational potential energy. MGH kat sini. Paling maximum. Right? So untuk principle of conservation of energy ni, yang pertama awak kena tahu identify energy apa yang terlibat. Dan yang kedua adalah you kena tahu energy initial, summation of energy initial must equal to summation of energy final. Okay, so ini yang tadi saya sebut tadi untuk principle of conservation of energy. Ini dia punya definition lah. So the energy can never created or destroy. So tenaga kita tak boleh cipta atau musnahkan. Energy may be transformed from one form to another. So tenaga, energy ni dia boleh change dia punya form, tukar bentuk. Okay, but the total energy of an isolated system is always constant. Jadi dia kata kat sini jumlah tenaga tu mesti akan sama dalam sistem itu tutup. Walhal kita tahu akan ada energi yang berubah jadi heat energy ataupun sound energy. So ini kita punya ni lah definition Alright, so perkara berikutnya kita masuk kepada contoh soalan kat sini. Okay, soalan dia kata a block of mass 0.25 kg. So take note dulu, mass dia adalah 0.250 kg.
is placed on top of a light vertical spring. So, dia letak atas satu vertical spring. Okey, katalah ini saya buat dulu katalah kita ada satu meja kat sini. Okey, so spring ni asal dia macam ni. Ni asal lah, original lah. Right, so dia kata dia letak block of mass ni dekat atas spring tu of force constant. Force constant tu adalah nilai K, spring constant. 5,000. Okay, Newton per meter. And push downward. Okay, ini first. Okay, second dia letak dekat atas tu, dia push downward. Jadi spring ni akan terpenyek lah. Katalah ada block mass kat sini. Okay. Compressed by 0.1 meter. So ini asal ketinggian spring tanpa ada apa-apa tekanan dekat spring ni. So bila dia tekan, dia dah compress sebanyak 0.10 meter. Itu adalah X compression dia. Dia ada dua. Kalau dia compress, kita panggil X juga. Kalau dia expand, okay, maksudnya spring ni kalau awak letakkan beban, dia akan meregang, expand. Itu pun X juga. Okay, so after the block is released from rest, it travel upward and then leave the spring. So bila dia lepaskan spring ni, spring tadi tu dia akan balik kepada bentuk asal. Okay, so bila balik kepada bentuk asal, block ni tadi akan dia akan naik ke atas lah. Dia terlonjak ke atas. So soalan dia, to what maximum height above the point of release does it rise? So dia nak tahu berapa ketinggian yang dia capai kat sini. Okay, so yang pertama kita kena tahu bentuk energi yang terlibat. Dalam kes ni, energi apa yang kita kena tahu. Okay, yang pertama dekat sini kita akan ada half kx squared. Sebab waktu ni dia kata release from rest. Waktu rest ni tidak ada apa-apa gerakan, so tidak ada kinetic energy. Jadi kita hanya ada elastic potential energy. After that, bila dia release objek ni, block ni, dia naik paling tinggi kat sini. Okay, maximum height, ingat tidak ada pergerakan seketika. Okay, dan kita ada dekat sini energi adalah mgh. Jadi, macam nak selesaikan? Okey, perkara yang pertama adalah summation of energy initial sama dengan summation of energy final. So, energy initial dia apa? Half kx squared. So, ini half kx squared. Sama dengan energy final adalah mgh. So, masukkanlah mgh. Jadi, soalan minta maximum height. Kita nak cari h lah. So, h akan sama dengan apa kat sini? So, h kita akan dapat, kalau based on rumus ni, awak susun balik, rearrange, dia akan dapat kx squared bahagi 2mg. Okay, jadi masukkan nilai. H sama dengan K berapa? K kita adalah 5,000. Okay, X 0.1, jangan lupa square, bahagi dengan 2, M kita adalah 0.250. G 9.81. Ini common sense. 9.81 kena tahu. So kita akan dapat H kat sini adalah 10.19 meter. So itu jawapan dia. Right, so seterusnya kita akan masuk untuk example yang berikutnya. Okay, soalan dekat sini kita ada objects P and Q of mass 2 kg and 4 kg. So yang P ni 2 kg, Q ni 4 kg. Respectively, are connected by a light string and suspended as shown in figure 4.17. Object Q is released from rest. Okay, so dia dilepaskan daripada keadaan rest. Maksud tidak bergerak lah, dari keadaan rehat kat sini. Calculate the speed of Q at the instant just before it strikes the floor. So dia nak cari nilai speed. Okay, Q ni bila dia hampir-hampir kena lantai kat sini. Berapa dia punya speed? V dia lah. Okay, dia nak tahu speed dia berapa. Jadi untuk soalan ni, maklumat kita dah ada. Okay, mass kita dah ada. Jadi macam mana nak selesaikan? Okay, kita tengok dulu initial dengan final. So initially dekat sini, okay, pada permulaannya, kita hanya ada energi Q ni. Dia ada mgh dekat sini. Okay, P tidak ada apa-apa energi. Sebab waktu ni objek langsung tidak bergerak. Okay, jadi kita kena start lah
summation of energy initial sama dengan summation of energy final. Initial kita hanya ada mgh. So M ni adalah mass Q lah. Tolong ingat ni mass Q. So ini adalah mass Q darab G darab H. Okay. So H kat sini 2 meter. Lepas tu pula, dia nak kita cari velocity sebelum objek ni, objek Q ni terkena pada lantai. Jadi dia masih bergerak, dia ada speed lagi ke bawah. Dan dalam masa yang sama, objek P pun masih bergerak. V dia ada speed kat sini. Okey. Cuma sekarang ni P ni akan ternaik ke atas pada ketinggian 2 meter. Kita tak assume 1.99 ke apa. Kita anggap 2 meter. Okey, maksudnya sebelum dia betul-betul sentuh lantai ni. Jadi dekat P ni kita akan ada two types of energy sini. Kita akan ada mass P GH tambah dengan half mv squared. Mass ni mass P. Dekat P ni. Sebab dia masih bergerak. Manakala dekat Q ni kita dah tidak ada ketinggian. So takkan ada mgh. Kita hanya ada half mass Q V squared. Kinetic energy yang kita ada. Okay, sini kata ada dua energy lah. Gravitational potential energy campur kinetic energy. Dekat Q ni kita hanya ada kinetic energy. Jadi kita kena tulis kat sini. Energy sebelum dah tulis. Energy selepas kena tulis. Okay, untuk P kita ada mass P. Okay, darab G darab H. Okay, tambah dengan half mass P V squared. Okay, tambah juga dengan yang tenaga dekat Q ni adalah half mass Q V squared. Jadi apa yang kita perlu tahu adalah speed dia ni adalah sama. Dan dalam kes ini kita tak perlu letak positif ataupun negatif untuk V ni sebab kita nak speed bukan velocity. Okey, ingat speed untuk objek P dengan Q adalah sama, same speed. So you masukkanlah nilai dekat sini. Masuk M, G, okey, H untuk Q. Okey, masukkan MP, masuk G, H. Okey, dan awak akan dapat jawapan V ni, kalau setelah kita kirakan nilai dia, dia akan dapat 3.62 meter per second. Okey, jadi boleh buat kiraan untuk soalan ni untuk try macam mana awak punya pemahaman. Okey. So berikutnya kita akan masuk untuk power Okey, untuk power pula, okey, definition untuk average power lah kat sini. Okey, kita ada P average equal to delta W bahagi dengan delta T. Okey, ataupun dekat sini kita tulis dia P sama dengan W over T. Yang tadi tu P average. Ini adalah power. So definition untuk power is the ratio. Ratio ni nisbah lah of the amount of work done. So power sama dengan amount of work done. Ratio ratio nisbah work nisbah dengan to the time taken. T. That's why kita tulis macam ni. Okay. Kena tahulah P power, W work, T time taken. Dan ada certain part kita boleh gantikan work ni, W ni dengan E. Energy. Okay, energy yang macam kita dah belajar sebelum ni, kita ada half mv squared, kita ada half kx squared dan kita ada mgh. Okay. And then power also can define as time rate of energy transfer. Okay, ini pun definition yang lain lah daripada atas ni. Tapi dua-duanya boleh kita gunakan. So it is scalar quantity. So dia bukan vector quantity. Dia hanya ada magnitude. Tak ada direction. The unit is joule second. Work ni tadi joule bahagi dengan T second. So dia akan dapat joule per second lah. Okay, joule stroke second. Ataupun joule per second. Atau lebih mudah kita gunakan watt, capital W. Okay. So ada satu maklumat dekat sini. Ini adalah penukaran unit. 1 horsepower equal to 746 watt. Biasanya horsepower ni istilah yang kita gunakan dalam elektrik. Dekat aircon ke, kalau pernah dengar aircon 2 horsepower. Jadi berapa watt dia pakai, you kalikan 2 lah. Okay. Kadang-kadang ada soalan minta kita dapatkan jawapan dalam horsepower. Jadi you kena tahulah dia punya conversion factor 1 HP bahagi dengan 746 watt sama dengan 746 watt bahagi dengan 1 HP. So ini kena recall balik lah chapter number 1. Macam mana nak tukar unit kaedah potong-potong tu. Alright, so ini pula adalah untuk average power yang saya sebutkan tadi tu. Okay, P average equal to delta W bahagi dengan delta T. So ini dia punya definition. Right, kita pergi kepada soalan. Okay, ini soalan yang terakhir untuk chapter ni.
Okay, soalan dia kata an elevator has a mass of 1.5 megagram. 1.5 megagram ni mass elevator. Elevator ni lift lah yang boleh angkat orang ataupun barang tu. Okay, 1.5 mega darab 10 kuasa 6 gram. Nak tukar kepada kilogram. Okay, saya buat kat sini 1.5, 10 kuasa 6 tu kita boleh pecah 2. 10 kuasa 3, 10 kuasa 3. Sebab kalau ikutkan indeks matematik, 10 kuasa 3 kalau you darab dengan 10 kuasa 3, dia akan dapat kuasa 6. Sebab kuasa indeks ni yang kita tambahkan lah. Okay, jadi sekarang ni 10 kuasa 3 belakang ni kita nak tukar kepada prefixes kilo. Sebab kilo 10 kuasa 3. So dia akan jadi 1.5 darab 10 kuasa 3 kilogram. Ataupun nak tulis panjang-panjang 1500 kg. Itu mass untuk elevator tu. And then it's carrying 15 passenger. So dia bawa 15 ni lah penumpang dalam tu through a height of 20 meter. So dekat sini ada satu lift. Okay. So lift ni dia bawa penumpang ke atas. Ketinggian dia dia dah bagi H dia 20 meter. Kata dia dah naik H dia 20 meter. Ni adalah 15 orang dalam ni. Ramai-ramai ni Alright. So kata ada 15 semua kat sini. If the time taken to lift the elevator to that height is 55 second. So masa yang diperlukan T dia, time dia adalah 55 second. Calculate the average power required by the motor if no energy loss. Okay, dia nak minta cari power. So kita tahu average power P average equal to delta W bahagi delta T. So dalam kes ni work yang kita guna adalah MGH, energy itulah MGH bahagi dengan time T. Right, so dia kata average mass per passenger is 55 kg. So seorang penumpang mass dia lebih kurang 55 kg. Jadi kita ada 15 penumpang. Ini kita settle dulu untuk M. Mass ni macam mana. So mass of elevator awak kena tambah dengan mass of 15 passenger. Jadi elevator tadi 1500 kg yang atas ni tadi. Okey, kita tambah dengan 55 kg darab 15 passenger, 15 orang. Dapat total dia 2325. So kita tahu mass dia adalah 2325 kg. Jadi kita nak cari power average tadi. So dekat sini masukkan mass awak 2325 G 9.81 H 20 meter bahagi dengan time T adalah 55 second. So tekan kalkulator, insyaAllah you akan dapat jawapan 8294 watt. Okay, so itu saja untuk chapter kali ini. Right, so sekian, terima kasih. Assalamualaikum.